yang ada masalah asma ataupun paru-paru, anda jangan berputus asa tau, sebab masalah anda insya-Allah boleh sihat semula. Sel-sel yang ada dalam sistem pernafasan boleh sihat secara semula jadi untuk membaiki diri dan membersihkan sisa lindir yang terkumpul tu. Terutamanya apabila pendedahan kepada toksin yang diperhentikan. Apabila saluran pernafasan dah mula pulih, pengudaraan akan jadi lebih lancar. Fungsi paru-paru juga akan mula kembali lebih efisien sekaligus membantu pernafasan anda untuk rasa lebih lega. Dan stamina juga akan meningkat secara beransur-ansur. Anda nak kembalikan tak nikmat nafas yang segar dan lapang tu? Cuba komen nak. Jom sihatkan semula masalah pernafasan ataupun masalah paru-paru dengan ikhtiar akal nafas. Dapatkan sekarang akal nafas, dapatkan di beg kuning di bawah.